Jom ikut cikgu sebut. Bung. Chung. Dung. Fung. B-U-N-G. Bung. C-U-N-G. Chung. D-U-N-G. Dung. F-U-N-G. Fung. Gung. Hung. Jung. Kung. G-U-N-G. Gung. H-U-N-G. Hung. Boleh tak? Lung. Mung. Nung. Pung. L-U-N-G. Lung. M-U-N-G. Mung. N-U-N-G. Nung. P-U-N-G. Pung. Faham tak? Rung. Sung. Tung. Yung. R-U-N-G. Rung. S-U-N-G. Sung. T-U-N-G. Tung. Y-U-N-G. Yung. Ha, jangan lupa ulang kaji tau.